Okay, we are now live on recording session. Okay, so we will start with photosynthesis. Wait, let me search. Okay, which is this one? Okay, all right. So photosynthesis. Bismillahirrahmanirrahim. For chapter 6, photosynthesis. Okay, actually, when we say photosynthesis, this is the common topic. Okay, and for photosynthesis ni kau dah belajar since you guys secondary school, since even primary school pun korang dah pernah dengar dah perkataan photosynthesis ni. So the word photosynthesis itself is very common, and in fact, when people ask you about oh, you're studying bio, other than they going to ask you, kau nak jadi doktor je macam doktor, other than that they will ask you about belajar pasal pokok photosynthesis see. So the word photosynthesis is very dear, is very very apa, very close to you. Dear tu maksudnya bukan dear rusa, DEAR. Maksud dia adalah sangat dekat di hati korang pasal photosynthesis. Okay, so but this topic, this chapter and this session, I will help you to understand more in great detail of photosynthesis. Great detail tu dia detail sikit saja. Alright, so shall we get down to our business? Alright, so here are the subtopics for this chapter. We have 6.1 with hmm, okay. Ada apa lupa saya pula. Okay. 6.1 introduction, and 6.2 dependent light dependent reaction, and 6.3 light independent reaction or Kelvin cycle. Okay. So for 6.1, okay, introduction to photosynthesis. Okay, so inilah the learning outcome dia. State the overall reaction of photosynthesis process. So overall reaction terus. Discover the structure of chloroplast in relation to the stages of photosynthesis, and state two stages of photosynthesis: light dependent and light independent reaction. So basically these are the things that you guys are going to learn in 6.1. Okay. So photosynthesis. Alright. So what is photosynthesis? Macam yang korang semua tahu lah. It is the conversion of light energy to chemical energy, because ini definition yang paling penting kita kena tahu, basic fundamental concept about photosynthesis ni, which is daripada light kita nak convert kepada chemical energy. So what is the form of chemical energy? Dia nak produce sugar selepas ni, which is sucrose. Alright, so then definition photosynthesis ni tak habis dekat situ sahaja. So kita akan sambung dengan that is stored in sugars or other organic compounds. Okay, so dia berlaku dekat plants, algae and certain prokaryotes. Certain prokaryotes yang unicellular tu pun bukan akan ada yang menjalankan proses photosynthesis. Okay. So photosynthesis is the name of the process. So organism yang membuat photosynthesis, we call them as photoautotrophs. So maknanya organism photoautotrophs ni adalah organism yang buat yang buat proses photosynthesis. Okay. So okay. So example dia adalah plants, unicellular protists, purple sulfur bacteria and cyanobacteria. Also before that, before I forget about today, so actually for today for photosynthesis I try to break, we're going to just have a short session sahaja. Why I say short session sahaja, we try to just do 6.1 sahaja dulu, because 6.2 kelas yang masuk 6.2 and onwards 6.3 tu nanti dia terlalu pack. Ataupun kita tengoklah masa macam ni agak kalau sesuai saya akan cuba masuk juga kat 6.2. Kita tengok nanti macam mana. Okay. So this is the overall overall overview of photosynthesis. So dari segi reactants dia for photosynthesis dia pakai water and dia pakai CO2, and of course dia ada jugalah sunlight energy tadi tu. So dari segi atoms dia, reactants dia adalah carbon dioxide and water, products dia glucose, okay, water and also oxygen. So in presence of light, green plants produce organic compounds and oxygen from carbon dioxide and water. Okay. So ni adalah equation for photosynthesis. Okay. So equation for photosynthesis ni, so dia ada carbon dioxide, water, light energy, glucose and oxygen gas. Alright. So kita ada glucose dekat sini.
Alright, so ini dalam gambar, ini dalam gambar jah ringkas. Yang ini adalah dekat dalam dia punya dekat dalam dia punya chemical reaction. Okay, chemical formula dia ada CO2, okay, water dan sebagainya. Alright, so site for photosynthesis ni, leaf is the major site of photosynthesis. Ni macam semua orang tahulah. And photosynthesis occurs in the chloroplast, and chloroplast contains chlorophyll. So dekat dalam chloroplast itulah ada pigment chlorophyll. Chlorophyll itulah the pigment yang absorbs light energy, and that is the basic of green color of leaves. Maksud dia warna hijau daun tu adalah disebabkan chlorophyll ini tadi. Bukan disebabkan chloroplast. Chloroplast tu organel. Organel tu berwarna hijau sebab dalam organel tu lah yang ada pigment yang ada chlorophyll. Chlorophyll itulah yang bagikan berwarna hijau. Okey. Alright. So sekejap. Ada problem sikit. Okey. Okay, so location of chloroplast terlalu senang sangatlah, mainly in mesophyll cells. Okay, mesophyll cells ni kalau kita tengok ni adalah daun tau, ni leaf cross section. So chloroplast terletak dekat sini. So this is layers of mesophyll. Kita tahu kan dekat daun ni atas kita ada waxy cuticle, ada epidermis, lepas tu ada mesophyll cell. Mesophyll ni terbahagi kepada dua lah, palisade mesophyll yang disusun tegak-tegak, yang satu lagi dipanggil sebagai spongy mesophyll. Kenapa dia panggil spongy mesophyll? Macam sponge sebab ada rongga-rongga. Macam tu. Okay, so what happen is that CO2 enter leaves and oxygen exits. So ni CO2 masuk, oxygen keluar. Okay, so the microscopic pores is called as stomata. So lumba-lumba dipanggil sebagai stomata. Okay. Water absorbed by roots, okay, delivered to the leaves by veins. Okay, maknanya air tu macam mana dapat air? Air diserap daripada akar, and akar tu dia akan hantar air tu pergi ke veins. Veins tu yang ni lah, urat ni. Urat daun jejala ke, urat daun selari ke tu kan. Veins also export sugar to roots and other non-photosynthetic parts of plants. Maknanya dekat dalam veins ni juga ada vascular, ada apa ni, saluran yang akan hantar sugar ke bahagian akar dan juga ke bahagian lain yang non-photosynthetic parts of the plants, which is contohnya macam batang tumbuhan, buah, macam tu. Okay. Structure of chloroplast. Okay, structure of chloroplast ni very simple. This is chloroplast. Inilah organelle chloroplast. Nampak tak dia warnakan chloroplast ni ke Sir, kuning. Yes? Syafiqah kata Sir tak accept. Oh, ni kot. Okay, dah kot. Sebab saya minimize screen. Okay, so double membrane. So inilah structure of chloroplast. So structure of chloroplast ni nampak tak warna dia tu kekuningan. Sebenarnya chloroplast ni dia macam bekas Tupperware tau. Saya ada kat tak bekas. Macam ni. Nampak. So chloroplast ni macam ni, bekas Tupperware food container ni. So dia berwarna jernih je sebenarnya. Tapi kalau saya isi bekas ni dengan Allah Akbar. Dengan benda berwarna hijau. Contoh macam ni lah. Saya isi dengan ni. Benda berwarna hijau. Muat tak? Tak muat. So, secara umum ni korang akan nampak bekas ni berwarna hijau. So tapi apa yang sebenarnya berwarna hijau? Pigment itu. Bekas yang warna hijau. Macam jual produk pula kan. So maksudnya itu saya cakap lah. Di dalam chloroplast ni ada pigment tu namanya chlorophyll, itulah yang berwarna hijau. Okay. So chloroplast itself comes with double membrane. Ada dua membrane, outer membrane dengan inner membrane dalam. Okay. So double membrane organelle enclosing dense fluid medium called stroma. Di dalam itu ni nampak label stroma ni. Cecair ini di dalam ni namanya adalah stroma. Okay. In stroma, dekat dalam stroma, there are disc shape. Kenapa? K ni sepatutnya C. Typo kat situ. This shaped interconnected membranous sacs called thylakoid. Okey, nampak tak macam ada keping-keping macam berbentuk disc ni? Okey, itu adalah thylakoid. Stacks of thylakoid dipanggil grana. Tengok kat sini, stacks. Okey, mana ni? Banyak-banyak stack of thylakoid dipanggil sebagai grana. Satu stack ini dipanggil sebagai granum. So grana and granum ni cuma plural and singular sahajalah. Okey.
Kalau saya ambil contoh lain lah, saya gunakan penjodoh bilangan yang lain, saya permudahkan macam ni. Okay, saya ambil gambar ni. Okay, so this diagram looks better. So bayangkan sekeping coins ni, sekeping disk ni macam sekeping roti. So satu stack of roti kita panggil sebagai sebuku roti, macam roti gardenia kan. Gardenia sedap dimakan begitu sahaja. Okay, so satu stack dipanggil sebagai granum. Banyak-banyak stack kita panggil sebagai grana. So sebuku roti, satu stack itu panggil sebuku roti, banyak-banyak tu, so banyak-banyak buku roti. Macam tu lah. Alright. So ni adalah Chloroplast, ada inner and outer membranes. Apa lagi? Okay, ada yang setiap keping roti tu yang bentuk shape tu dipanggil sebagai Thylakoid. Di dalam dia ada space, ada rongga, ada ruang. Itu namanya dipanggil sebagai Thylakoid space. So itulah structure Chloroplast. Alright. Ini adalah cross section of a leaf. Atas ni adalah waxy cuticle. Ni macam saya bagi tahu tadi, palisade mesophyll, and ini spongy mesophyll sebab dia ada banyak air space. And macam saya bagi tahu tadi, dekat dalam mesophyll set inilah paling banyaknya ada organel chloroplast. Dalam chloroplast ada pigment yang nama chlorophyll. Dekat dalam pigment pada thylakoid inilah terletaknya pigment yang berwarna hijau tersebut, pigment chlorophyll tersebut. Okay. So ada outer membrane, inner membrane, sebenarnya berulang-ulang sahajalah. Okay. Thylakoid lumen. Okay. Granum yang dipanggil stacks of thylakoid. Sebenarnya simple je untuk ni. Dia kena introduction sahaja dulu. Okay. Two stages of photosynthesis. Ada yang ni. Two stages of photosynthesis yang sebelum ni saya rasa kalau sekarang mendengar korang pernah belajar juga. Light dependent reaction and light independent reaction. If I'm not mistaken, you guys learn this in your secondary school. It is if you still using the term tindak balas gelap, tindak balas cerah. I mean, I'm not sure about the name. Light reaction, dark reaction. Saya rasa nama tu dah tak begitu tepat lagi lah sebab the actual name kita panggil sebagai light dependent reaction yang bergantung dengan light. Light independent reaction tidak bergantung dengan light. So yang light dependent ni berlaku dekat thylakoid membrane, dekat membrane dia warna hijau ni tadi tu. Ni dekat sini thylakoid membrane ni. Ni dekat warna hijau ni. And satu lagi light independent reaction berlaku dekat stroma, cecair sini. Okay, so ini adalah overview dia. So light dependent reaction berlaku dekat sini, light independent reaction berlaku dekat sini. Okay. So macam saya dah cakap, untuk kali ni sesi ni saya memang sengaja nak keep it short and simple. Tapi sebelum tu saya habiskan dulu dengan overview of photosynthesis ni. Okay, light dependent reaction, tujuan dia adalah untuk convert solar energy kepada chemical energy. Itu je dia punya konsep dia. So dia ada solar energy, so dia adalah light dependent. Okay, water is split providing source of electrons and protons. So nanti kita akan belajar lah semasa kita nanti next session kita akan belajar berkenaan dengan light dependent reaction ni. Water is split kepada providing source of electrons and proton. Maknanya bila water tu split, dia akan bagi elektron dan dia bagi proton. Untuk apa? Kita akan tengok nanti. So dia akan giving off oxygen as a byproduct, NADP+. Okay, on our last session, on our previous session, kita belajar pasal NADH, NAD+. For photosynthesis, dia NADP. Dia ada P dekat situ. Dia berbeza sikit, ada phosphate dekat situ. So dia akan di-reduce kepada NADPH. ATP is generated using chemiosmosis. Sama juga. Okay. And dalam Kelvin cycle, okay, Kelvin cycle ni adalah light independent reaction. Kenapa dipanggil light independent reaction? Because this reaction does not require sunlight. Only this reaction is dependent on sunlight, requires sunlight. Okay, so the fixed carbon is then reduced to carbohydrate by NADPH. So this process requires chemical energy in the form of ATP. So yang ini perlukan ATP. This one nampak, dia perlukan ATP Kevin cycle. So itulah overview for photosynthesis tadi itulah. Alright. So macam saya dah bagi tahu, saya akan memang saya keep it this session short and simple. Okay, so tapi apa yang saya nak cuba capai adalah dia ada trik dia. Okay, lepas ni saya akan minta korang untuk buat kerja. Untuk bekerja tu maknanya okay, macam biasalah, untuk siapkan dahulu memory aid for this part of the chapter.
Okay, so saya memang sengaja bagi masa lebih sedikit sebab 6.2 dengan 6.3 tu saya kena asingkan. Saya tak boleh campur sekali dalam satu session. So dia sedikit complicated. Okay, so kalau tak ada soalan, saya stop recording dahulu. Okay, okay. Ada soalan ke setakat ni? Macam agak hang pula recording ni. Okay, okay. So ada soalan